akan oleh Allah ialah amalan doa tawassul. Doa bertawassul. Doa tawassul adalah merupakan doa yang tertua sekali dalam sejarah hidup manusia. Kerana Nabi Adam AS orang yang mula-mula melakukan doa tawassul, iaitu sesudah Nabi Adam dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka Nabi Adam minta keampunan dengan Allah, taubat kepada Allah, tapi dengan bertawassul. Tawassul syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Engkau ampunkanlah dosa-dosa aku dengan kedudukan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah bertanya kepada Adam untuk mengajar kita semua, kerana Allah Maha mengetahui. Tanpa tanya, Allah tentunya tahu. Tapi untuk pengajaran manusia, Allah tanya kepada Adam alaihissalam, ya Adam, macam mana engkau tahu? Macam mana engkau tahu Muhammad sedangkan dia belum aku lagi jadikan? Maka Nabi Adam AS menjawab, ya Allah, ketika engkau masukkan ke dalam tubuhku ruh, ketika itulah aku mendongak ke atas. Aku nampak di tiang aras tertulis, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku yakin bila engkau dekatkan makhlukmu dengan namamu, itu bermakna makhluk tersebut adalah makhluk yang paling kau sayangi dan paling mulia di sisimu. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, kalau begitu aku ampunkanlah dosamu. Walaupun di dalam Quran disebut Bismillahirrahmanirrahim, fatalaqa Adamu min rabbih bikalimatin fataba alaihi. Tafsirannya ialah Nabi Adam berdoa seperti yang Allah sebut dalam Quran, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ini doa yang mengikut ahli tafsir yang dilakukan oleh Adam alaihissalam. Tapi rahsia Nabi Adam bertawassul dengan Nabi Muhammad itu tidak disebut dalam ayat ini, tapi sudah ada mengandungi makna. Sebab itulah Nabi Adam dan isterinya Sayyidatina Hawa diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu maka doa tawassul adalah doa yang tertua. Amalan tawassul adalah amalan seluruh nabi-nabi dan rasul-rasul. Di dalam Islam, tawassul terus diamalkan, dilakukan oleh para sahabat, tabi'in dan tabi'in sehinggalah sekarang. Bagaimanapun istilah tawassul atau ilmu dan amalan tawassul tidak hanya digunakan satu istilah tawassul saja. Tawassul juga digunakan berbagai istilah. Antaranya ialah isti'anah, istighasah, imdad dan lain-lain. Istighasah berarti minta tolong. Isti'anah juga berarti minta tolong. Semuanya itu merujuk kepada tawassul. Dan tawassul itu berarti berdoa kepada Allah dengan menggunakan syafaat Nabi Muhammad SAW atau dengan menggunakan keberkatan para alim ulama, orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, seperti yang Nabi Adam gunakan. Kerana itu maka tawassul bermula daripada minta syafaat kepada Nabi Muhammad SAW. Minta syafaat kepada Nabi diistilahkan tasyafu'. Tasyafu' berarti minta syafaat, berdoa kepada Allah dengan syafaat Nabi Muhammad SAW. Itulah tasyafu' yang kemudiannya diistilahkan juga tawassul, istighasah, isti'anah, imdad. Mengenai imdad, kadang-kadang disebut dalam doa, Madadni ya Rasulullah, bantulah aku ya Rasulullah. Maksudnya tidak lari daripada minta syafaat, berdoa kepada Allah dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa beliau masih hidup, begitu juga sesudah wafatnya, hinggalah bila-bila. Ternyata doa berwasilah, bertawassul adalah doa yang, kaedah doa yang terbaik, kerana mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan bertawassul sejak Rasulullah terus diamalkan oleh umat Islam sampai sekarang. Tetapi di abad ke-8 Hijriah,
muncul seorang ulama yang bernama Ibnu Taimiyah yang wafat pada tahun 728 Hijrah. Beliau adalah merupakan ulama yang pertama yang mengharamkan tawassul. Tetapi pandangan beliau itu ditentang oleh seluruh ulama. Kerana itu umat Islam terus bertawassul. Sehinggalah sampai abad yang ke-12 Hijriah lahir seorang ulama yang bernama Muhammad bin Abdul Wahab. Beliau mula mengharamkan amalan tawassul. Muhammad bin Abdul Wahab meninggal dunia tahun 1206 Hijrah atau 1205 Hijrah. Kerana itulah kita dapati suara-suara setengah ulama, siapa berdoa dengan doa tawassul, dia telah melakukan perbuatan yang menyekutukan Allah. Dia menjadi musyrik, orang yang menyekutukan Allah, terkeluar daripada Islam, boleh dibunuh. Jadi munculnya pengharaman amalan tawassul yang dibawa oleh Muhammad bin Abdul Wahab berdasarkan kepada ajaran Ibnu Taimiyah baru berlaku kira-kira 200 tahun lebih sedikit. Kalau kita kira kewafatan beliau 1206 Hijriah, sekarang 1446 Hijrah. Walaupun pengaruh pandangan Wahabi hanya mempengaruhi 5% daripada seluruh umat Islam di seluruh dunia, namun pandangan Wahabi yang mengharamkan amalan tawassul itu tetap muncul di sana sini sehingga membimbangkan ramai orang-orang Islam. Baik-baik orang Islam doa dengan doa tawassul, ada yang takut bertawassul kerana takut melakukan amalan menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini amalan tawassul yang memang jelas disyariatkan dalam Islam sudah dikotori dengan pandangan yang salah, yang menyimpang daripada kebenaran. Kerana ada saja orang alim yang mengartikan tawassul itu kita minta pertolongan daripada makhluk. Apatah lagi bila tawassul itu digunakan dengan istilah istighasah, isti'anah, imdad dan sebagainya. Istighasah artinya minta tolong. Isti'anah juga artinya minta tolong. Imdad juga berarti minta dilempahkan syafaat Nabi. Sedangkan tawassul, istighasah, isti'anah, imdad, maksudnya ialah kita berdoa kepada Allah dengan syafaat Nabi atau dengan keberkatan seseorang alim, seseorang yang hampir kepada Allah, seseorang yang benar-benar bertakwa kepada Allah. Mereka tukar istighasah, tawassul, isti'anah kepada minta kepada Nabi, minta kepada wali yang dah mati, minta kepada orang-orang yang di dalam kubur. Ini adalah satu kejahatan yang mereka lakukan yang tak disedari oleh mereka, salahnya, sesatnya. Malahan sebaliknya mereka berasa telah melakukan tanggungjawab besar kerana mengingatkan orang ramai daripada melakukan perbuatan syirik, menyekutukan Allah. Ini menunjukkan kerana kejahilan mereka. Mereka sudah ubah doa tawassul, istighasah, isti'anah, imdad yang berarti berdoa kepada Allah dengan syafaat Nabi, dengan keberkatan orang-orang alim, para wali, ditukar kepada minta kepada Nabi yang dah mati, minta kepada orang-orang alim, wali-wali yang sudah mati, dengan pergi berdoa di kuburnya. Ini adalah satu kesalahan yang disebabkan oleh kejahilan mereka kerana mereka lari daripada maksud tawassul, istighasah dan isti'anah. Mereka tidak baca kitab-kitab yang menerangkan istilah-istilah tersebut. Antara kitab yang awal yang menjelaskan konsep tawassul, istighasah, isti'anah, imdad dan juga ziarah kubur ialah sebuah kitab yang ditulis oleh seorang ahli hadis
yang bernama Syekh Taqiyuddin Subki yang meninggal dunia tahun 745 Hijrah. Dalam kitab tersebut, Syekh Taqiyuddin Subki menjelaskan bahawa semua istilah tersebut mempunyai makna yang sama, iaitu berdoa kepada Allah dengan syafaat Nabi Muhammad, syafaat Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, keberkatan para alim ulama, para wali Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha." Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah, melakukan perintahnya, menjauhkan segala larangannya. Wabtagu ilahi al-wasilah, dan carilah wasilah, itulah tawassul. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Dalam ayat ini, wasilah itulah yang dimaksudkan dalam kehidupan kita, tawassul. Sehingga kita boleh bertawassul dengan amal-amal soleh kita. Katalah kita berdoa, "Ya Allah, Engkau kabulkanlah doaku ni, permintaan aku ni, dengan keberkatan seluruh amal-amal soleh yang aku lakukan selama ini." Itu boleh saja. Itulah di antara tawassul dengan amal soleh. Bukan hanya kita melakukan amal, tapi kita boleh memohon kepada Allah supaya Allah kurniakan sesuatu dengan keberkatan amal-amal kita. Dan ini banyak cerita yang berkaitan. Jadi kesimpulannya, kita perlu berdoa dengan doa tawassul. Kalau kita ingin mudah diterima doa kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Abaikan saja kritikan-kritikan setengah mereka terhadap amalan tawassul, amaran-amaran yang menakutkan kita. Kerana Rasulullah SAW sendiri pun beberapa kali bertawassul. Ada satu riwayat, Rasulullah pergi ziarah makam Mak Sayyidina Ali, Fatimah binti Asad. Mak Sayyidina Ali, Fatimah binti Asad, pernah menjaga Rasulullah semasa kecil. Kerana itu, Rasulullah ziarah kuburnya. Sambil Rasulullah berdoa, "Ya Allah, dengan syafaat para nabi-nabi dan rasul-rasul yang telah Engkau utuskan, dan dengan kedudukan aku sebagai nabi dan rasulmu, Engkau sampurnakan rahmat dan nikmat yang Engkau curahkan kepada Fatimah binti Asad ini." Hadis ini adalah hadis yang dikatakan hadis hasan, bukan hadis dhaif, bukan hadis palsu, yang selalu digunakan oleh ulama bagi menegaskan bahawa Rasulullah juga selalu bertawassul. Tapi timbul pandangan kita bertawassul pada Rasulullah masa hidup boleh, sesudah wafat tidak boleh. Tapi kenapa Rasulullah bertawassul dengan seluruh nabi-nabi dan rasul-rasul yang sudah pun meninggal? Malahan tadi Adam AS bertawassul kepada Rasulullah, walaupun Rasulullah belum lahir lagi ke dunia ini. Sebab itulah ulama menyimpulkan kita bertawassul boleh saja seseorang itu masa hidup maupun sudah meninggal dunia. Tidak ada masalah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, wa li abaina wa li ummahatina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata istiqamata ala syari'atil qara wa taqul baita. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman ala haq. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hiyina min ar-rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.